Perdana Menteri yang baru kedua kali. Untuk ini berlaku, jarang-jarang sekali berlaku kedua kali, maka itu rakyat Sabah terutama sekali menaruh harapan yang besar, harapan yang tinggi kepada perubahan yang baru berlaku di dalam kerajaan Malaysia ini. Justru Sabah dan Sarawak memang menaruh harapan yang besar supaya menyelesaikan masalah-masalah dan tuntutan-tuntutan mereka merasaskan kepada MA63, laporan IGC, 20 perkara perjanjian Malaysia dan juga ke atas janji-janji, jaminan-jaminan yang telah dipersetujui semasa penubuhan Malaysia. Selama 54 tahun. Tuan Speaker, maaf, tak ada paparan kami masa. Kami di Sabah dan Sarawak tak ada paparan rasa masa. Kecewa. Malah ada yang marah dan hilang sabar sehingga ramai yang menuntut berpisah dari gagasan Malaysia, terutama di kalangan generasi muda, kerana sudah kehilangan keyakinan dan harapan kepada Kuala Lumpur dan pemimpin-pemimpinnya. Mereka berkata, "What is the benefit of Sabah and Sarawak being in Malaysia? We are just colonists of Malaya." Betul atau tidak, inilah keluhan mereka. Dan terdapat banyak ketidakpuasan hati. PRU14 telah memberi nafas dan harapan baru kepada generasi baru ini, di mana hampir semua parti politik termasuk PH dan BN telah berjanji dalam manifesto masing-masing untuk mengembalikan status dan hak Sabah dan Sarawak, termasuk autonomi sekiranya mereka menang. 28 tahun yang lalu, pada 13 hari bulan Mei tahun 1991, saya telah ditahan di bawah Akta ISC kerana menyentuh hak Sabah di dalam perkara 20 perkara. Apabila saya masuk politik selepas itu, saya dipanggil orang gila kerana masih degil berani menuntut hak Sabah yang pada waktu itu diharamkan, sedangkan saya telah pun dimasuk dalam penjara. Tetapi dalam PRU14, semua pemimpin sudah jadi orang gila kerana ada ikut cakap orang gila dan memasukkan isu MA63 dan hak Sabah di dalam manifesto mereka masing-masing. Walaupun demikian, saya harap manifesto dan janji-janji dalam manifesto itu bukan hanya janji terang bulan seperti mana kami selalu cakap di Sabah dan Sarawak. Ini kerana pengalaman kami selama 55 tahun mengenai janji terang bulan MA63 sampai sekarang belum lagi terlaksana. Tuan Yang Dipertua, saya nak bagi tahu bahawa selama 55 tahun kami di Sabah dan Sarawak masih lagi merasa seolah-olah kami dijajah semula, walaupun sudah merdeka. Ini kerana minyak dan gas kami diambil alih oleh kerajaan pusat melalui Petronas. Hak hasil bersih 40%, kewangan yang sepatutnya dikembalikan kepada Sabah, tidak dibayar sejak tahun 1974. Yang berhormat ahli daripada Pinampang merangkap Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri atau MITI telah memberitahu rakyat Sabah semasa PRU14 bahawa 40% hasil bersih ini dihutang sebanyak 1 trilion oleh kerajaan
persekutuan. Saya harap ahli dari Pinampang yang sekarang menjadi separuh daripada kerajaan akan memastikan 40% hasil bersih ini akan dikembalikan dan dibayar oleh kerajaan persekutuan. Kami juga merasa dijajah kerana hak franchise politik atau political franchise telah diberi kepada rakyat asing, kepada pendatang tanpa izin melalui projek IC dan ops durian buruk seperti yang disahkan dan didedahkan dalam laporan RCI mengenai pendatang tanpa izin di Sabah. Laporan RCI tersebut juga mengesahkan dan mendedahkan bahawa kad pengenalan dan MICA dan IC telah diberi kepada warga asing tanpa mengikut undang-undang dan perlembagaan, dan juga warga asing yang tidak layak telah dimasukkan dan didaftarkan sebagai pengundi di dalam daftar pemilih SPR.